Ini kat sini puan. Kita yang ni kita punya harga pamphlet lama. Harga lama lah. Tapi sekarang kita ada promotion. Kita dah kurangkan dah. Satu harga barulah. 6, 2, 4 sampai 3. Okey. Tapi dia ada few type of choice lah. So dia kami ada, contoh macam kami 3 orang kan. So puan boleh ambil bilik 3 orang. Kita ada bilik 3 orang kat sini. Tangier Abidjan. Ini yang bilik barulah. Tangier Abidjan di Djibouti Mombasa. Dia ada unit. 4 unit. Okey. Apa beza setiap unit? Sama type saja. Dia ada satu queen, satu single ataupun nak tukar pergi 3 single bed pun boleh. Okey. So maknanya kalau macam contoh hari ni So ni kolam renang untuk budak kecil dan tu untuk budak besar ataupun dewasa. 3 orang kan. So puan boleh ambil bilik 3 orang. Kita ada bilik 3 orang kat sini. Tangier Abidjan. Ini yang bilik barulah. Tangier Abidjan. Tangier Abidjan di Djibouti Mombasa. Dia ada 4 unit. unit. Okey. Apa beza setiap unit? Sama type saja. Dia ada satu queen, satu single ataupun nak tukar pergi 3 single bed pun boleh. Okey. So maknanya kalau macam contoh hari ni Kalau hari ni peak. consider kita shoulder. Peak hanya untuk Sabtu sorry. public holiday saja. Sabtu public holiday hari ni? Hari ni Ahad kita shoulder. Friday and Sunday kita shoulder. Friday dengan Sunday shoulder. Saturday public holiday peak. Normal Monday to Thursday. So ada makan semua? Tak ada? Tapi kita ada kafe puan. Buka sampai pukul 9 malam. Ini kafe ya? Kafe depan sekali. Kat sini kita punya public lounge. Ini makan dia, menu dia ada? Menu ada, kita buka western dengan Asian food lah. Kat sini untuk main game. 4 orang jadi 8 orang. So tadi yang ini nombor 8 adalah Rotterdam. Rotterdam berapa orang? 6. Kalau 6 maksudnya satu queen, 4 bunk bed. Ni lah bagus Lebih 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kan? Okey, ini adalah area barbecue. Satu di sini dan satu lagi di situ. Okey, ni tempat lepak-lepak. Dia makan dalam ni. Kalau meja yang proper di sebelah sini. Lepas tu kat sini pun kita ada tiang basketball. Hall tadi, atas reception adalah hall. So kat situ dia ada buat decoration jam Roman. So cantik So sebelah sini tadi adalah reception. Yang cantik menghadap swimming pool adalah di sini. Sini adalah kafe dan untuk penginapan, unit penginapan di sini. Dan sini adalah public toilet. Sini adalah yang sesuai untuk nak nampak view pool. So pantai tadi di sini. Pantai tadi di sini. Ni pantai Remis. So ni playground, reception hall tadi. Ini reception hall. Ini reception hall. Kan? Tadi ada hall, bawah tu ada reception. So di sinilah. Recommended. Walaupun tak pergi lagi, kita tengah plan. InsyaAllah kali ni kita buat aktiviti berhampiran pantai. Dan malam barbecue. Dan boleh bawa bola netball, basketball untuk main di area situ. Shoot kat situ. Okey, itu saja.
Okey, sekian sahaja perkongsian tempat jalan-jalan dan tempat penginapan yang menarik pada kali ini. Terima kasih juga sahabat subscriber yang masih support. Semoga sahabat semua dilimpahi rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Dan untuk lebih banyak video tempat makan, tempat jalan yang menarik, kepada sahabat yang belum subscribe, sila subscribe dan share ya. Semoga bermanfaat insya-Allah. Assalamualaikum.